يا فتاح يا وهاب أدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب. Sekali lagi, ya فتاح يا وهاب أدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب. Doa ini diajar oleh guru kami Syekh Muhammad Nuruddin Marbu' Al-Banjari Al-Makki. Ya Fattah, wahai Allah yang membuka segala kebaikan. Ya Wahhab, wahai Allah yang memberi, mengurnia segala kurniaan. Adkhilna al-jannata, masukkan kami. Kalau boleh guna adkhilna, jangan adkhilni. Sebab na ni, masukkanlah kami, suami, isteri, anak-anak. Nah, al-jannata al-firdaus, syurga firdaus bighairi hisab, tanpa hisab. Sebab ada yang masuk syurga tanpa hisab dulu. Kalau boleh kita tak nak lah. Sebab satu hari di syurga, di akhirat sama dengan 1,000 tahun di dunia. Ya Allah, kita tak maulah. Walaupun nanti orang-orang yang beriman finally masuk syurga juga, tapi how many years you have to wait? Kita tak nak terus yang masuk.